sempena dengan sambutan 50 tahun Rukun Negara, sempena dengan sambutan Hari Kemerdekaan Negara yang akan kita sambut dalam sedikit masa lagi. Tapi semangat kita sudah terlalu berkobar-kobar pada hari ini. Kerajaan dan Kementerian Perpaduan Negara yakin ya, antara kunci kepada kejayaan perpaduan ini sebenarnya dia terletak kepada penghayatan dan juga pemahaman rakyat kepada prinsip-prinsip Rukun Negara. Maka Kementerian Perpaduan Negara telah pun mengambil tanggungjawab ya, untuk kita mewujudkan pendidikan Rukun Negara. Untuk kita mulakan inisiatif ini, pendidikan daripada usia awal kanak-kanak. Kementerian Perpaduan Negara telah pun mewujudkan jawatan kuasa pendidikan Rukun Negara. Seperti orang lama-lama sebut, selalu sebut, balik kepada asalnya. Rukun Negara ini tidak boleh berada di berada di kulit-kulit buku saja. Rukun Negara ini bukannya diletakkan sebagai hiasan tetapi sepatutnya diamalkan. Pada waktu saya sekolah dulu, kita ada pendidikan tata rakyat. Kita juga telah mewujudkan kelab-kelab Rukun Negara. Jadi kelab-kelab Rukun Negara ini kita wujudkan di semua sekolah-sekolah rendah dan di semua sekolah-sekolah menengah. Kita juga wujudkan Sekretariat Rukun Negara yang berfungsi di semua IPTA dan IPTS. Malaysia ini adalah merupakan sebuah negara yang mempunyai komposisi penduduk atau rakyat yang sangat unik dari segi masyarakat majmuknya. Nilai-nilai perpaduan ini perlu dipupuk agar terus sebati dalam jiwa kita selaku rakyat Malaysia. Sepatutnya kita tidak mempersia-siakan segala pengorbanan pejuang-pejuang kemerdekaan kita yang terdahulu, bersatu padu, memperkukuhkan ikatan perpaduan itu bersama antara kaum. Maka sudah tentu kementerian mempunyai tanggungjawab yang sangat besar dalam usaha untuk meletakkan sokongan, meletakkan ikatan antara kaum-kaum yang ada. Kita perlu kepada satu dasar perpaduan negara. Semangat yang suatu waktu dahulu itulah sebenarnya nak dikembalikan balik kepada sistem pendidikan negara ini. Dalam cikgu menjadi pendidik, ya, bertanggungjawab untuk menjadi pendidik. Ibu bapa juga perlu bersama-sama pun ada peranan. Kita akan dapat mewujudkan Rukun Perpaduan Rakyat Malaysia berteraskan kepada Rukun Negara.